Dia tanya apa, apa ni? Dia kata untuk daftar padu. Saya pun turut serta. Adanya sistem padu ini, tidak tercicirlah rakyat-rakyat B40 ini. Jabatan Penerangan Negeri Terengganu telah berpeluang meninjau pendapat orang ramai tentang sistem pangkalan data utama atau dikenali sebagai padu. Jom kita dengar apa kata mereka. Adanya sistem padu ini, kerajaan tidak akan tersasar, tidak akan tersasar dan juga terlepas pandanglah. Bagi pendapat saya di sini, dengan adanya sistem padu ini tidak tercicirlah rakyat-rakyat B40 ini. Segi bantuan ke apa-apa, lepas tu macam detail semua-semua ni, kira macam saya rasa kemas kini lah. Padu ni macam untuk bantu bang. Padu ni dapat membantu rakyat, memudahkan mereka untuk akses bantuan-bantuan. Kepada yang masih belum mendaftar, bolehlah mengemaskini padu secara dalam talian menerusi laman web padu atau mana-mana kaunter fizikal padu berhampiran anda. Pakat lah mari belakang. Bawa lah anak cucu ke mana boleh daftar. Jom marilah kita sama-sama daftar. Saya dah anak bila pula. Pastikan anda membawa maklumat dan dokumen penting seperti kad pengenalan, maklumat bank, maklumat pendidikan, maklumat pekerjaan, maklumat pendapatan dan tanggungan.